Okey korang, Fas dah mendapat seorang pemanggil. Hello, siapa di sana? Hello, hi. Saya Hazim dari Bandar Tun Hussein On. Okey, Hazim student ke dah bekerja? Masih lagi student. Okey, Hazim. Tentang topik kita iaitu adakah Tun Dr. Mahathir seorang detektor? Boleh kita teruskan dengan soalan yang pertama? Boleh. Okey, sejauh mana awak setuju dengan statement yang dibuat oleh YB Nurul Izzah yang mengatakan Tun M detektor? Kalau kita baca balik apa yang YB ada bagi keluar statement, beliau ada cakap yang susah untuk bekerja dengan Tun Mahathir bekas detektor. Betul. Sebenarnya beliau merujuk kepada yang Mahathir yang dulu. Maksudnya mungkin susah untuk dia buat keputusan dengan mungkinlah ya Mahathir yang dulu pernah menjadi musuh politik dengan Anwar Ibrahim, dengan mak dia Wan Azizah, dengan dia sendiri Nurul Izzah. Mungkin disebabkan ialah ada apa-apa isu yang mungkin antara YB Nurul Izzah dengan Mahathir yang mungkin membuatkan beliau mengeluarkan kenyataan yang berunsurkan ialah serangan kan. Kalau kita sebagai orang biasa, kita tak tahu apa-apa antara diorang. Mungkin kita rasa statement beliau merupakan satu serangan. Tapi bagi saya, Mahathir bukan detektor, sebab kalau kita tengok balik kejayaan ataupun kerja-kerja beliau sebelum beliau menjadi Perdana Menteri yang ke-9, yang ke-8, beliau hanyalah seorang yang bagi saya, beliau ada ketegasan beliau sendiri yang membuatkan siapa pun lawan ataupun lawan politik ataupun orang-orang luar dari negara luar memandang beliau sebagai seorang pemimpin yang tegas yang mengeluarkan satu kenyataan. Hanya kenyataan tu yang membuatkan beliau berjaya sekarang. Okey, tapi cik tak rasa macam pelik ke kenapa tiba-tiba YB Nurul Izzah mengeluarkan statement itu? Walhal beliau mengatakan yang Tun M ini bekas detektor. Tapi kenapa tiba-tiba baru sekarang beliau mengatakan susah nak bekerja dengan bekas detektor? Mungkin disebabkan ada agenda beliau sendiri. Tapi saya akan, apa pun saya akan sangkal dakwaan beliau mengatakan Tun Mahathir detektor. Sebab okay, beliau sekarang, kita tengok beliau sekarang dah terbuka, dah bebas. Siapa pun boleh mengeluarkan kenyataan yang berunsurkan serangan ataupun berunsurkan inilah yang sentiasa membuat provokasi kepada beliau dan kepada kerajaan Pakatan Harapan. Okey, Hazim, adakah awak rasa serangan statement detektor ini salah satu strategi untuk melumpuhkan pemerintahan Tun Dr. Mahathir dan mempercepatkan lagi pengganti beliau untuk naik iaitu Anwar Ibrahim? Bagi saya, semua ni hanyalah satu konspirasi yang ingin melaga-lagakan dua-dua pihak hubungan antara Anwar Ibrahim dengan Tun Mahathir. Bagi saya, tak ada apa-apa isu pun kalau melibatkan statement ini. Saya rasa ini hanyalah statement individu yang dikeluarkan oleh YB sendiri. Dan kita tak boleh kata salah dan kita tak boleh cakap betul juga. Sebab ini hanyalah statement yang mungkin beliau ada agenda sendiri. Beliau nak bagi tahu kepada kita, kepada media, siapa dan apa sebenarnya tujuan sebenar kerajaan sekarang ataupun mungkin Tun Mahathir telah membuat sesuatu yang membuatkan beliau rasa kecewa. Mungkin kita tak tahu. Okay. So seterusnya, apakah maksud diktator dari sudut Encik Hazim ataupun apakah ciri-ciri seorang diktator? Okay, bagi saya, kalau kita baca balik ataupun kita belajar dulu sejarah, diktator kalau kita ikut pada zaman dahulu, ia merupakan sebuah sistem pemerintahan teokrasi iaitu kuku besi. Diktator ni kalau kita tengok balik pemerintahan pada zaman Mahathir, beliau tidaklah menggunakan diktator secara penuh. Beliau hanyalah menggunakan kuasa beliau kepada peringkat-peringkat yang sepatutnya. Contoh macam beliau tegas dalam menangani isu-isu rasuah, isu-isu yang berunsurkan jenayah kepada antarabangsa. Beliau mengemukakan pandangan beliau dan ketegasan beliau ketika serangan Palestin kepada serangan seluruh negara umat Islam yang menyebabkan orang luar, media barat terutamanya, melabel beliau sebagai detektor. Bagi saya, kalau kena pada tempatnya, ianya hanyalah sebuah kuasa yang patut digunakan sebagai seorang Perdana Menteri. So tak ada ciri-ciri seorang detektor lah? Ciri-ciri seorang detektor tu, kita boleh tengok contoh macam Korea Utara contohnya. Korea Utara, beliau menggunakan detektor yang sepenuhnya apabila pilihan raya hanyalah satu sahaja calon iaitu beliau sendiri. Kemudian apa-apa sahaja unsur-unsur media yang menjatuhkan beliau akan tangkis secepatnya.
bagi saya apa sebenarnya detektor yang sebenar. Okey. So kalau macam tadi kan Encik Hazim banyak bercerita mengenai Tun Dr. Mahathir yang sekarang. So kalau dulu Tun pemerintahan zaman Tun Dr. Mahathir, adakah sekarang beliau macam kurang seperti detektor ataupun dulu memang macam detektor? Okey, kalau kita compare Tun Mahathir dengan sekarang, kita boleh tengok pelbagai ataupun banyak perubahan yang beliau cuba lakukan. Salah satu daripadanya ialah beliau sekarang lebih terbuka dan bebas. Malah beliau sendiri telah membuka tangan ataupun membuka satu peluang kepada pembangkang dahulunya merupakan lawan kepada politik beliau. Sekarang bersama-sama dengan dengan PKR, dengan DAP sendiri, dengan Parti Bersatu menjadi sebuah satu pakatan harapan yang membimbing negara Malaysia dengan lebih maju dan berdaya-daya. Bagi saya, Mahathir sekarang banyak telah berubah. Kalau dulu kita tengok beliau hanyalah mengutamakan parti-parti beliau, tapi sekarang beliau sendiri membiarkan Parti Barisan Nasional untuk keluar TV, memberi kenyataan dan sebagainya. Kalau dulu kita tak ada kebebasan bersuara. Betul. Okey, so kesimpulannya pada hari ini Encik Hazim tidak bersetuju bahawa Tun Mahathir digelar sebagai detektor seperti YB. Kenyataan YB Nurul Izzah. Betul kan? Betul. Okey, terima kasih Encik Hazim kerana sudi meluangkan masa sekejap bersama dengan My Campus Radio.